Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli, amma ba'du. Alhamdulillah, pada malam ini insya-Allah kuliah takmir kita, kuliah maghrib untuk surah Muhajirin Taman Sungai Sirih yang berkaitan dengan rukun-rukun solat, insya-Allah, iaitulah rukun yang ke-10, duduk membaca tasyahud. Jadi tuan-tuan yang dimuliakan Allah Ta'ala, bila mana kita duduk membaca at-tahiyyat, duduk untuk kita membaca at-tahiyyatul mubarakatus salawatut thayyibatu lillah. Assalamu alayka ayyuhan nabi wa rahmatullahi wa barakatuh. Assalamu alayna wa ala ibadillahi salihin. Ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadar Rasulullah. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alami innaka Hamidum Majid. Bahawasanya bila mana kita membaca, kita duduk tahiyat awal atau tahiyat akhir, dalam doa itu, dalam bacaan itu, kita memuji Allah Subhanahu wa Ta'ala, iaitulah at-tahiyyatu, satu segala penghormatan, segala keberkatan, al-mubarakatu, segala keberkatan, segala kebaikan, as-salawatu thayyibatu, segala keindahan, lillah, milik Allah. Bila mana tuan-tuan yang dimuliakan Allah Ta'ala, kita bertemu dengan Allah dengan melafazkan kata-kata aluan dan pujian yang tidak terhingga kepadanya. Kata-kata aluan dan pujian yang datang daripada hamba yang memerlukan kepada Tuhan yang Maha Kaya dan dari segala-galanya. Sebab itulah bila mana kita duduk, kita membaca, kita duduk membaca tasyahud, maka kita sedang memuji Allah Subhanahu wa Ta'ala. Setelah kita mengucapkan kata-kata aluan dan pujian kepada Allah, Tuhan yang Maha Agung, maka kita segera pula mendoakan keselamatan dan keberkatan bagi Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sebagai nabi yang membawa rahmat, nabi yang membawa agama, kesejahteraan kepada kita. Bila mana kita selesai baca at-tahiyyatul mubarakatus salawatut thayyibatu lillah, kita akan memuji Nabi sallallahu alaihi wasallam dan mendoakan baginda sallallahu alaihi wasallam, iaitulah assalamu alayka ayyuhan nabi wa rahmatullahi wa barakatuh. Doa keselamatan dan kesejahteraan alaika, ke atas engkau, ayyuhan nabi, wahai Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wa rahmatullahi wa barakatuh, dan rahmat Allah dan keberkatannya. Makna doa ini, kata ulama, ialah kita memohon daripada Allah agar memberikan keselamatan, memberikan kesejahteraan, memberikan rahmat dan keberkatannya kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ini adalah doa yang datangnya daripada umat yang telah mengecapi nikmat agama Allah. Kita telah mengecapi nikmat agama yang dibawa oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam. Sebab itulah dalam solat kita hendaklah berdoa, kita mohon doa keselamatan, kesejahteraan ke atas baginda sallallahu alaihi wasallam, kerana baginda lah yang membawa kepada kita agama, keberkatan, kerahmatan. Dengan adanya agama Islam, maka kita dapat hidup dalam keadaan aman dan damai. Ini adalah doa yang datangnya daripada umat yang telah mengecapi nikmat agama yang disampaikan oleh nabinya dengan bersungguh-sungguh. Ia adalah doa yang datangnya daripada umat yang terhutang budi kepada nabinya yang telah bertungkul lumus menyampaikan ajaran Islam kepada mereka. Dengan usaha dan kerja dakwah yang telah dilakukan oleh Nabi kita, Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Nabi seluruh umat ini, kita dapat mengecapi kehidupan, kita dapat mengecapi kesejahteraan, dapat mengecapi keselamatan hidup melalui agama yang dibawa oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam dan disampaikan kepada seluruh umat ini. Dan seterusnya kita akan membaca doa keselamatan dan kesejahteraan
Assalamu alaina wa ala ibadillahi salihin. Sambung daripada Assalamualaikum. Seterusnya kita membaca Assalamu alaina, doa keselamatan dan kesejahteraan, wa ala ibadi, ke atas hamba, ke atas kami dan ke atas hamba-hamba Allah yang soleh. Allah, bila mana kita mendoakan, setelah kita mendoakan keselamatan kepada Nabi, maka kita panjatkan pula doa untuk diri kita sendiri dan hamba-hamba Allah yang soleh. Itulah dinamakan bila mana kita solat, kita memuji Nabi SAW dan kita doa kepada Nabi SAW dan doa ke atas diri kita sendiri. Semua orang yang mempunyai akal yang waras, kata ulama, semua orang yang mempunyai akal yang waras dan berupaya berfikir akan sentiasa mementingkan keselamatan diri sendiri daripada ditimpa oleh malapetaka atau bencana yang boleh menggugat keharmonian hidup. Setiap insan mengharapkan dirinya melakukan perkara yang boleh mendatangkan kesejahteraan bagi dirinya sendiri. Setiap insan mengharapkan orang lain yang ada di sekelilingnya melakukan kebaikan terhadap dirinya dan tidak melakukan sebarang tindakan yang boleh menggugat keharmonian hidupnya. Sebab itulah tuan-tuan, dalam kita solat, kita sentiasa berdoa kepada Allah Ta'ala, kepada Nabi SAW, supaya hidup ini diberi oleh Allah Ta'ala keselamatan, kesejahteraan. Setiap umat Islam, setiap kita semua sentiasa mengharapkan setiap benda yang ada di sekelilingnya, termasuk angin yang bertiup, termasuk hujan yang turun dan cahaya matahari yang menyinar, mendatangkan kebaikan kepada kita semua, kepada diri kita dan seluruh umat ini. Setiap insan mengharapkan semua kerja, semua aktiviti yang dilakukan akan mendatangkan kesejahteraan dan keharmonian bagi dirinya sendiri. Kebiasaannya, benda yang mendatangkan kesejahteraan bagi diri sendiri akan menarik minat setiap orang untuk melakukannya. Begitu juga dengan doa yang ketiga dalam doa tahiyat ini, kita mohon kepada Allah Ta'ala supaya diri kita selamat. Assalamu alaina wa ala ibadillahi salihin. Oleh itu kata ulama, dalam bacaan doa tahiyat ini Allah menyusun doa yang perlu dibaca oleh setiap orang yang menunaikan solat. Doa yang disusun ini bukan untuk kesejahteraan orang lain, tetapi doa mengharapkan kesejahteraan bagi diri orang yang berdoa itu sendiri. Ia adalah doa meminta supaya Allah mengurniakan kesejahteraan, supaya Allah mengurniakan keharmonian, supaya Allah mengurniakan keamanan, kebahagiaan ketika hidup kita di dunia dan mendapat segala keperluan hidup dan jauh daripada sebarang malapetaka yang menggugat kehidupan kita. Allah. Sebab itulah dalam solat itu, setiap bacaan, setiap apa yang kita lakukan dalam solat itu adalah dipanggil doa kita kepada Allah Ta'ala. Kita minta dengan Allah Ta'ala. Permintaan solat itu daripada mula kita takbir sampailah kita beri salam, itu adalah permohonan, permintaan kita yang lemah ini supaya Allah beri kepada kita kekuatan. Ia juga dalam solat, bila mana kita baca At-Tahiyyah, ia juga adalah doa meminta Allah memberikan keselamatan dan ketenangan pada hari akhirat, yang tidak ada guna lagi harta dan anak-anak, melainkan orang yang datang kepada Allah dengan hati yang sejahtera, hasil daripada kerja dan amal soleh yang dilakukannya di dunia. Namun, keselamatan dan kesejahteraan hidup di dunia dan di akhirat tidak akan terhasil melainkan dengan mengikut syariat dan panduan yang telah diberikan oleh Allah melalui wahyunya kepada para rasul. Panduan syariat ini terangkum dalam 5 hukum yang perlu dipatuhi, iaitu hukum wajib, hukum sunat, hukum harus, makruh dan haram. Allahu Akbar. Sebab tuan-tuan, bila mana dalam Islam ini adanya hukum yang dinamakan sebagai wajib, sunat, harus, makruh dan haram. Kata ulama bahawasanya perkara yang wajib mesti ditunaikan selagi upaya. Perkara yang sunat perlu diusahakan untuk melaksanakannya. Perkara harus tidak mengapa kalau dilakukan. Perkara makruh perlu diusahakan untuk menjauhinya. Perkara yang haram mesti dijauhi secara mutlak. Allah, itulah
pesan ulama bahawasanya bila mana adanya hukum-hukum yang perlu kita patuhi itu, iaitulah perkara yang wajib itu mesti kita tunaikan selagi kodrat, selagi upaya kita. Dan keduanya perkara yang sunat perlu diusahakan untuk kita melaksanakannya, untuk kita menambahkan amal-amal kebaikan kita. Perkara harus tidak mengapa kalau dilakukan, dan perkara makruh perlu diusahakan untuk menjauhinya. Perkara yang haram mesti dijauhi secara mutlak. Allahu Akbar. Sebab itulah perkara-perkara yang dikategorikan dalam wajib dan sunat pasti akan mendatangkan kebaikan kepada manusia, sama ada terhadap agama, terhadap jiwa, akal, kehormatan atau harta. Sebaliknya perkara yang haram, perkara yang makruh pasti akan mendatangkan kemudaratan terhadap agama, terhadap jiwa, akal, kehormatan dan harta. Sebab itulah tuan-tuan yang dimulakan Allah Ta'ala, bila mana kita membaca At-Tahiyyah itu, kita sedang mohon kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala supaya Allah Ta'ala beri kepada kita kekuatan, supaya Allah Ta'ala beri kepada kita yang serba kekurangan ini, beri kepada kita, ya Allah, kita baca At-Tahiyyatul Mubarakatus Salawatut Tayyibatul Lillah. Ya Allah, Engkaulah yang Maha Agung. Ya Allah, Engkaulah yang Maha Hebat. Engkaulah yang Maha Sempurna. Ya Allah, kita memuji Allah supaya Allah Ta'ala beri kepada kita kekuatan, beri kepada kita keselamatan, beri kepada kita, iaitulah hamba yang lemah ini, kita panjatkan doa. Bila mana kita solat, kita panjatkan doa supaya kita dapat hidup dalam keadaan yang mana jauh daripada malapetaka, jauh daripada perkara-perkara yang tidak kita inginkan. Sebab tuan-tuan yang dimulakan Allah Ta'ala, saya rasa cukuplah sekadar ini untuk peringatan kita bersama-sama, dan teruskan kita berdoa kepada Allah Ta'ala supaya Allah Ta'ala beri kepada kita kekuatan. Sebab itulah solat itu kita mengadu kepada Allah Ta'ala. Kita mengadu bila mana kita melafazkan takbiratul ihram Allahu Akbar, maka bermulalah kita mengadu kepada Allah Ta'ala. Sebab itulah yang terakhir, janganlah kita meninggalkan solat dalam keadaan kita PKP ini. Terus kita melaksanakan ibadat solat kita, bermohon kepada Allah Ta'ala agar diangkat musibah ini, insya-Allah. Dan yang terakhirnya, tuan-tuan yang dimulakan Allah Ta'ala, sentiasa kita mematuhi apa sahaja garis panduan oleh pihak kerajaan, SOP dan sebagainya. Dan yang penting, jaga kesihatan diri kita, insya-Allah. Sekian untuk surah Muhajirin. Mudah-mudahan dirahmati oleh Allah Ta'ala. Sekian. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.